TV saya menyala elok. Okey, TV saya tak ada masalah, kita dah check semua okey. Sekarang ni kita cuba setting remote tengok. Okey, kita cuba setting remote. Okey. Volume, kita rendahkan volume. Okey, volume semua boleh, tak ada masalah. Kita cuba tekan menu. Kita cuba cari menu, okey. Ini menu dia. Okey, TV tak ada masalah. Okey, cuma okey, kawasan dia, kawasan inverter dia. Okey, kawasan inverter kita akan check. Okey, kawasan inverter kita kena check dan kawasan backlight lah. Ada kemungkinan backlight jahanam. Okey, ada kemungkinan backlight jahanam sebab TV semua tak ada masalah. Kita cuba tengok apa yang kita boleh tengok. Tengok bahagian TV mudah sikit nampak gambar. Okey, TV ya. Tak ada masalah, semua okey. Tak ada masalah. Cuma kawasan backlight dia ada masalah. Kita takut backlight dia tak ada spare part. Kita akan check bahagian inverter dia dulu. Okey, Assalamualaikum.